Pengkhotbah bab 1. Inilah kata-kata pengkhotbah, anak Daud, raja di Yerusalem. Kesia-siaan semata-mata, kata pengkhotbah. Kesia-siaan semata-mata, segala-galanya hanya sia-sia. Apa keuntungan yang diperoleh manusia atas segala jerih payahnya di bawah matahari? Keturunan terus silih berganti, namun dunia ini tetap ada. Matahari terbit dan terbenam, lalu bergegas lagi ke tempat terbitnya. Bertiup angin ke selatan dan berputar pula ke utara, lantas terus-menerus berputaran dan kembali menurut kitaran yang sama. Semua sungai mengalir ke laut, namun laut tidak pernah penuh. Maka sungai terus-menerus kembali mengalir ke arah aliran yang sama. Segala sesuatu meletihkan sehingga tidak terkatakan oleh manusia. Mata tidak puas memandang dan telinga tidak jemu mendengar. Yang sudah ada akan diadakan lagi, dan yang sudah dibuat akan dibuat lagi. Tiada apa-apa pun yang baru di bawah matahari. Dalam sesuatu hal, dapatkah dikatakan, "Lihatlah, ini sesuatu yang baru"? Hal itu sudah sekian lama adanya. Sudahlah lama ada sebelum kita ada. Tiadalah kenangan tentang perkara yang lampau. Tiadalah pula kenangan tentang hal-hal yang akan datang bagi mereka yang hidup kelak. Aku, pengkhotbah, ialah raja pemerintah Israel di Yerusalem. Maka sepenuh hatiku, aku tetapkan untuk menerapkan hikmah demi menyelidiki segala yang terjadi di bawah langit. Berat, teruk lagi menghibahkan, pekerjaan yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia. Telah aku lihat segala perbuatan yang dilakukan orang di bawah matahari, dan lihatlah betapa segala-galanya semata-mata kesia-siaan bagaikan usaha menjaring angin. Yang bongkok tidak dapat diluruskan, dan apa yang tiada tidak dapat dihitung. Berbicaralah aku dengan hatiku sendiri. Lihatlah, aku kini hebat, dan hikmahku jauh lebih daripada yang dimiliki oleh semua orang yang memerintah Yerusalem sebelum aku. Iya, hatiku sudah mengalami begitu banyak hikmah dan ilmu pengetahuan. Maka sepenuh hatiku, aku tetapkan untuk mengenali hikmah dan mengenali segala yang gila dan yang bodoh. Tetapi aku sedari itu pun usaha menjaring angin. Ada banyak kehibaan dalam banyak hikmah, dan sesiapa yang menambah ilmu pengetahuan sekadar meningkatkan sakit dan rasa hibah. Pengkhotbah bab 2. Aku berkata dalam hatiku, "Mari, aku mengujimu dengan keseronokan." Maka berseronoklah. Namun demikian, keseronokan juga sia-sia saja. Dalam hal ketawa, aku berkata, "Itu suatu kegilaan." Tentang keriangan pula, apa gunanya? Aku memikir-mikirkan betapa air anggur merangsang tubuhku, walhal akal budiku terus memimpinku dengan hikmah dan cara menguasai kebodohan, sampai aku mampu menyadari apa yang baik-baik bagi anak-anak manusia, yakni perkara yang seharusnya dilakukan mereka dalam ruang lingkup usia mereka hidup di bawah langit ini. Maka aku perhebat segala pekerjaanku. Untuk diriku, aku membina rumah-rumah serta membangunkan kebun-kebun anggur. Aku mengusahakan bagiku kebun-kebun dan taman-taman, dan menanaminya dengan rupa-rupa pohon buah. Aku menggali kolam-kolam air untuk mengairi hutan rimba, yaitu tapak permulaan segala anak pokok. Aku membeli abdi lelaki dan perempuan, dan ada abdi yang lahir di rumahku. Aku juga memiliki ternakan dan kawanan haiwan peliharaan yang jumlahnya jauh melebihi pemilikan sesiapapun yang pernah hidup di Yerusalem sebelum aku.
Aku mengumpulkan harta berupa emas, perak, dan khazanah daripada raja-raja dan dari wilayah dan rantau. Aku menyediakan untuk diriku para biduan dan biduanita, serta para gundik yang memang kesukaan anak-anak manusia. Maka semakin besar dan hebatlah aku, malah jauh lebih besar daripada sesiapapun yang pernah hidup di Yerusalem sebelum aku. Lantas hikmahku terus menetap padaku. Tidak juga kuhalang segala kehendak mataku, dan tidak kutahan hatiku daripada segala bentuk kegembiraan, kerana hatiku bersukacita hasil segala usahaku, dan kesemua itu ganjaran bagi segala jerih payahku. Ketika aku meneliti segala pekerjaan yang kulakukan dengan tanganku, dan atas segala sudah kuusahakan dengan penat lelah, ketara segalanya kesia-siaan belaka dan usaha menjaring angin yang tiada manfaat di bawah matahari. Maka berpalinglah aku lalu meninjau hikmah, kegilaan dan kebodohan itu. Apa yang dapat dilakukan orang yang menggantikan raja, kecuali perbuatan yang pernah dibuat sebelum itu. Lalu aku dapati betapa hikmah melebihi kebodohan, sebagaimana cahaya mengatasi kegelapan. Bagi orang yang bijaksana, matanya ada di kepalanya, walhal orang yang bodoh berjalan dalam kegelapan. Tetapi aku tahu juga bahwa takdir yang sama menimpa mereka semua. Maka aku berkata dalam hatiku, Kejadian yang menimpa orang bodoh juga akan menimpa aku. Jadi bagaimanakah aku ini lebih bijaksana? Lalu aku berkata dalam hati bahwa ini semua juga sia-sia, baik bagi orang yang bijaksana maupun bagi orang yang bodoh. Tiada kenangan yang abadi, kerana kesemuanya akan dilupakan pada hari-hari yang mendatang. Bukankah kematian menimpa baik orang yang bijaksana maupun yang bodoh? Maka aku membenci kehidupan, karena kerja yang kubuat di bawah matahari, perkara yang teruk kepadaku. Segala-galanya hanya kesia-siaan, laksana usaha menjaring angin. Ya, aku membenci segala usaha jerih payahku yang dilakukan di bawah matahari, kerana aku tetap terpaksa meninggalkannya kepada orang yang datang sesudah aku. Siapa yang tahu sama ada orang itu bijaksana atau bodoh? Namun begitu, dia tetap menguasai segala yang kuusahakan dengan jerih payah dan bijaksana di bawah matahari itu. Maka hanya sia-sia juga semuanya. Lalu aku berubah hati dan berputus asa dengan segala usahaku berpenat lelah di bawah matahari. Ada orang yang berjerih payah dengan bijaksana, ilmu pengetahuan dan kemahiran akhirnya terpaksa menyerahkan hasilnya kepada orang yang tidak berpenat lelah untuk hasil itu. Hal ini pun kesia-siaan dan amat malang. Faedah apa yang diperoleh manusia, hasil segala usahanya, sepenuh hati serta dengan berpenat lelah di bawah matahari? Sepanjang usianya, hidupnya penuh dengan kesedihan dan pekerjaannya begitu teruk. Malahan pada malam hari pun ketenteraman tidak mengunjunginya. Itu juga kesia-siaan. Bukankah tiada yang lebih baik bagi manusia kecuali makan dan minum, dan bersenang lenang hasil usahanya berpenat lelah? Aku sadar betapa rahmat itu juga daripada tangan Allah. Sebabnya, siapalah yang dapat makan dan merasai kenikmatan itu tanpa rahmatnya? Sebabnya, kepada orang yang dia berkenan dalam hatinya, Allah menganugerahkan hikmah, ilmu pengetahuan, dan kegembiraan. Tetapi kepada pendosa, dia serahkan tugas untuk mengumpul dan menimbunkan hasil yang kelak terpaksa diberikannya kepada orang yang diperkenan Allah. Maka ini juga kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Pengkhotbah bab 3. Bagi segala sesuatu ada musimnya, dan bagi sesuatu apapun di bawah kolong langit ada waktunya. Ada waktu untuk dilahirkan,
ada waktu untuk mati, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut apa yang ditanam. Ada waktu untuk membunuh, ada waktu untuk menyembuhkan, ada waktu untuk merobohkan, ada waktu untuk membina. Ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk ketawa, ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari. Ada waktu untuk melempar batu, ada waktu untuk mengumpulkan batu, ada waktu untuk memeluk, ada waktu untuk menahan diri. Ada waktu untuk mencari, ada waktu untuk membiarkan hilang, ada waktu untuk menyimpan, ada waktu untuk membuang. Ada waktu untuk mengoyak, ada waktu untuk menjahit, ada waktu untuk berdiam diri, ada waktu untuk bercakap. Ada waktu untuk mengasihi, ada waktu untuk membenci, ada waktu untuk berperang, ada waktu untuk berdamai. Apakah keuntungan yang diperoleh seorang pekerja daripada jerih payahnya? Aku telah melihat pekerjaan berat yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk diusahakan. Dia menjadikan segala sesuatu indah pada waktunya, malah Dia meletakkan keabadian dalam hati mereka. Namun begitu, manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal hingga akhir. Aku tahu bahwa tiada yang lebih baik bagi manusia daripada bersukacita dan berbuat baik dalam kehidupan mereka. Juga, hakikat bahwa setiap orang dapat makan, minum, dan menikmati kesenangan dalam segala usahanya dengan berjerih payah. Itu pun pemberian Allah. Aku tahu bahwa segala-gala yang dilakukan Allah tetap ada buat selama-lamanya. Tiada yang dapat ditambah ataupun dikurangkan. Allah berbuat demikian demi memastikan manusia takut kepadanya. Yang sekarang ada, dahulu sudah ada, dan yang akan ada, sudah lama ada, dan Allah mencari yang sudah lalu. Kulihat juga bahwa di bawah matahari, di tempat pengadilan pun ada kejahatan, dan di tempat kebenaran pun ada kefasikan. Berkatalah aku dalam hati bahwa Allah akan mengadili orang yang benar dan orang yang fasik, kerana segala hal dan segala pekerjaan ada waktunya. Berkata aku lagi dalam hati tentang anak-anak manusia, bahwa Allah memang menguji mereka agar mereka sedar betapa mereka sekadar seperti haiwan. Nasib anak-anak manusia memang sama dengan nasib haiwan, dan peristiwa yang sama menimpa kedua-duanya. Sebagaimana yang satu mati, begitu jua halnya dengan yang lagi satu. Kedua-duanya sama-sama bernafas, maka tiada kelebihan manusia berbanding dengan haiwan, kerana segala-galanya hanya kesia-siaan. Kedua-duanya menuju tempat yang sama. Kedua-duanya berasal daripada debu, dan kedua-duanya kelak kembali menjadi debu. Siapakah yang mengetahui sama ada roh manusia naik ke atas dan roh haiwan turun ke dalam bumi? Maka kulihat bahwa tiada yang lebih baik bagi manusia selain bergembira menjalankan usahanya, kerana itu bahagian untuknya. Siapakah yang akan memperlihatkan kepadanya apa yang bakal terjadi sesudah dia tiada lagi? Pengkhotbah bab 4. Lalu aku melihat semula segala bentuk penindasan yang dilakukan di bawah matahari. Inilah yang aku lihat, air mata orang yang tertindas, dan tiada sesiapa pun yang menyenangkan hati mereka. Kuasa ada pada pihak penindas, walhal mereka yang tertindas tiada sesiapa yang menyenangkan hati mereka. Maka aku menganggap orang yang sudah mati lebih berbahagia daripada orang yang masih hidup sehingga kini. Tetapi lebih berbahagia daripada kedua-duanya itu ialah orang yang belum ada, yang belum melihat perbuatan segala kejahatan yang dilakukan di bawah matahari. Dan aku melihat segala usaha jerih payah dan segala kemahiran dalam pekerjaan itu berpunca daripada iri hati seseorang terhadap jirannya. Maka itu jua kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Si bodoh berpeluk tangannya dan memakan dagingnya sendiri. Segenggam penuh ketenangan lebih baik daripada 2 genggam penuh jerih lelah dan usaha menjaring angin.
Sekali lagi aku melihat kesia-siaan di bawah matahari. Ada seorang yang hidup bersendirian, yang tiada anak lelaki atau saudara lelaki. Biarpun dia tidak henti-henti berusaha dengan jerih lelah, namun matanya tetap tidak puas dengan kekayaan, lalu bertanyalah dia, "Untuk siapakah aku berjerih lelah dan menolak kesenangan ini? Itu pun kesia-siaan dan perkara yang teruk. Berdua lebih baik daripada bersendiri, karena mereka menerima upah yang baik atas penat lelah mereka. Seandainya ada antara mereka yang jatuh, yang seorang lagi akan mengangkat temannya. Tetapi malangnya orang yang jatuh dan tiada sesiapa untuk mengangkatnya. Juga apabila orang tidur berdua, mereka akan terasa panas. Tetapi bagaimana yang tidur bersendirian dapat berasa panas? Dan orang yang bersendirian dapat ditewaskan. 2 orang dapat bertahan. 3 utas tali yang dipintal memang tidak mudah diputuskan. Lebih baik si pemuda miskin yang bijaksana berbanding dengan seorang raja tua yang bodoh, yang sudah tidak mahu menerima nasihat. Sebabnya si pemuda keluar dari penjara untuk menjadi raja, meskipun dia dilahirkan miskin dalam kerajaan itu. Aku melihat semua orang yang hidup di bawah matahari berjalan mengiringi si pemuda yang kelak memerintah sebagai pengganti raja tua itu. Lalu tidak habis-habis rakyat yang kesemuanya dipimpinnya, namun orang yang sebelumnya dan yang datang kemudian tidak menyukai dia. Maka ini pun kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Pengkhotbah bab 5. Jagalah langkahmu ketika kamu berjalan ke rumah Allah. Menghampiri bait itu untuk mendengar memang lebih baik daripada mempersembahkan korban, sebagaimana yang dilakukan oleh kalangan bodoh yang tidak tahu bahwa mereka berbuat jahat. Janganlah terburu-buru berkata-kata dengan mulutmu, dan janganlah hatimu segera mengeluarkan perkataan di hadapan Allah. Kerana Allah di surga, walhal kamu berada di bumi. Maka biarlah sedikit sahaja perkataanmu. Sebagaimana puncak impian ialah kesibukan berusaha, begitu jugalah terlalu banyak kata membawa pengucapan bodoh. Jika kamu bernazar kepada Allah, bersegeralah membayarnya, kerana Allah tidak berkenan terhadap kalangan bodoh. Maka bayarlah nazarmu. Lebih baik tidak bernazar daripada kamu bernazar tetapi tidak membayar nazarmu. Usah membiarkan mulutmu menyebabkan kamu berdosa, dan usah berkata di hadapan malaikat bahwa kamu tersilap. Mengapa sampai Allah perlu murka atas kata-katamu, lalu merosakkan pekerjaan tanganmu? Terlalu banyak kata dan impian hanyalah kesia-siaan. Maka takutlah kepada Allah. Usah keheranan jika kamu melihat di suatu wilayah berlakunya penindasan orang miskin, serta pencabulan terhadap keadilan dan kebenaran, kerana ada pegawai tinggi yang diawasi oleh pegawai tinggi yang lain, dan mereka itu pula diawasi oleh pegawai yang lebih tinggi lagi. Bumi amat beruntung jika antara semua umat ada raja yang mengusahakan ladangnya. Pencinta uang tidak akan puas dengan uang, dan begitu jugalah pencinta kelimpahan tidak akan puas dengan pendapatannya. Ini juga kesia-siaan. Apabila ada pertambahan harta, akan bertambah juga kalangan yang menghabiskannya. Maka keuntungan apa yang dikecap para pemilik harta, kecuali sekadar melihatnya dengan matanya? Nyenyak tidurnya orang yang bekerja, sama ada dia makan sedikit atau banyak, tetapi kekenyangan orang kaya memang tidak membolehkan dia tidur.
Ada keburukan yang menyedihkan yang kulihat di bawah matahari. Pemilik kekayaan mendapat kehancuran daripada harta kekayaan sendiri. Dan melalui pengelolaan yang buruk, kekayaan itu lenyap hingga kan tiada suatu pun yang ada lagi untuk anaknya. Dengan telanjang seorang keluar daripada kandungan ibunya, dan dengan telanjang juga dia akan pergi. Tiada satu apa-apa pun hasil jerih payah usahanya yang dapat dibawa dalam tangannya. Ini juga keburukan yang menyedihkan. Sebagaimana dia datang, demikian jugalah pemergiannya. Maka keuntungan apakah yang diperoleh setelah berpenat lelah menjaring angin? Malah sepanjang usianya, dia makan dalam kegelapan dan penuh duka cita, serta mengalami pelbagai kesusahan, kesakitan, dan kekesalan. Lihatlah, apa yang kuanggap baik dan tepat ialah dalam segala jerih payah seseorang di bawah matahari itu, dia perlu menikmati makan minum dan kesenangan yang diberikan Allah selama tempuh kehidupannya yang singkat itu. Setiap orang yang dirahmati Allah kekayaan, harta benda, dan kuasa untuk menikmatinya, untuk menerima bahagiannya, dan untuk bersuka cita dalam jerih payahnya, itu juga kurnia Allah. Dia tidak sering memikirkan hari-hari hidupnya, kerana Allah membiarkan dia sibuk dengan kesukaan hatinya. Pengkhotbah bab 6. Kulihat ada sesuatu keburukan yang amat menekan manusia di bawah matahari. Allah mengurniai orang kekayaan, harta benda, dan kehormatan, sehingga dia tidak kekurangan sesuatu pun yang diingininya. Akan tetapi, Allah tidak mengurniai orang itu kuasa untuk menikmati semua itu. Malah orang lain yang menikmatinya. Inilah kesia-siaan, sesuatu keburukan yang menyedihkan. Jika seorang lelaki mempunyai 100 orang anak dan berumur panjang, yakni lama hidupnya, tetapi dia tidak puas dengan segala kebaikan hidup, malah dia tidak dikebumikan, maka kataku, anak yang gugur lebih baik daripada dia. Anak yang gugur itu datang dalam kesia-siaan dan pergi dalam kegelapan, dan namanya dilitupi kegelapan. Lagipun tidak pernah dia melihat matahari ataupun mengetahui sesuatu pun. Dia lebih tenteram berbanding dengan lelaki malang tadi. Biarpun dia hidup 2 kali 1000 tahun, tetapi tidak dapat menikmati kemakmuran. Bukankah segala sesuatu menuju ke satu tempat yang sama? Segala usaha seseorang berpenat lelah demi mulutnya, namun nafsu seleranya tidak dipuaskan. Apakah kelebihan orang yang bijaksana berbanding dengan orang yang bodoh? Apakah kelebihan orang miskin yang tahu membawa diri di hadapan orang? Melihat sahaja lebih baik daripada mengikut nafsu yang sentiasa berubah-ubah. Ini juga kesia-siaan dan usaha menjaring angin. Apa sahaja yang wujud sudah lama disebut namanya. Memang sudah diketahui betapa manusia tidak mampu bertikai dengan yang lebih berkuasa daripadanya. Bukankah semakin banyak kata hanya meningkatkan kesia-siaan? Jadi apakah faedahnya bagi manusia? Siapakah yang tahu apa yang baik bagi manusia sepanjang tempoh kehidupannya yang sia-sia dan dilaluinya seperti bayang-bayang? Siapakah yang dapat memberitahu manusia apa akan terjadi di bawah matahari sesudah ketiadaannya?